Okay, sambil-sambil ketapi ni lalu, kita pun nak buat cekodok pisang. Pisang-pisang yang dah bukan lembam lah, apa nama dah, dia punya tu agak lembik. Ha, elok lah kita. Eh, mak kau nenekku, astaghfirullahalazim. Kejap ya, jatuh pula pisang aku. Okay, petang-petang ni kalau kita buat jemput-jemput pisang, memang terangkat, panas-panas. Tambah lagi kita punya tepung ni, tepung yang kita buat goreng pisang tu, ada balance tu, kita buatlah gaul-gaul. Tapi ni nak kena lenyek dulu, barulah jadi. Jom kita lenyek. Senang je nak lenyeknya, pakai je. Daripada tapau tau sudip ni. Okay, so kita transfer dekat dalam bekas yang lebih besar. Lepas tu kita lenyek-lenyek. Pastikan lenyek kita tu tak terlalu halus, supaya kita dapat rasa tekstur pisang dia yang sedap ini. Macam ni elok lah ni. Lepas tu kita masukkan tepung dan kita bunjut-bunjutkan dia. Okay, mudah je kan? Pastikan kuku kita semua dah potong lah elok untuk kita masak. Next step, kita masukkan tepung kita. Jadi tepung ni, setelah kita lenyek-lenyekkan pisang kita, kita gaulkan dengan tepung. Macam pakcik-pakcik tak letak gula. Jadi, sebab dalam pisang dah manis, jadi kalau kita letak gula, bahaya juga kan. Jadi kita gaulkan, jangan banyak sangat tepung, nanti rasa tepung pula. Tapi kalau kita punya kat rumah, ada berbelah-belah orang anak, letaklah tepung banyak sikit. Macam tu ya. Macam pakcik ni tak ramai kan, kita pakai je lah pisang ni, biar rasa buk-buk-buk-buk masuk mulut. Jom makan. Ya, cikodok pisangnya dah pun siap. Nampak? Tak payah letak baking soda ke apa, tetap juga gemuk nampak ni. Nampak. Panas-panas. Korang cubalah buat, memang sedap tau. Memang menjilat jari.